bagaimana pergerakan putera MIC kebangsaan. Saya selamat datang kepada rakan-rakan daripada media. Pergerakan putera MIC hari ini telah akan melancarkan kempen online petition signing ataupun tanda tangan petition melalui online untuk memberi satu maklumat kepada Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri yang mana juga merupakan Menteri Pendidikan bahawa kita memerlukan atau kita merayu kepada beliau untuk mengembalikan sekurang-kurangnya 12 mata pelajaran kepada pelajar-pelajar SPM akan menduduki peperiksaan pada masa akan datang. Ini berdasarkan kepada betapa pentingnya bahasa Tamil dan juga kesusasteraan Tamil kepada pelajar-pelajar yang berlatar belakangkan sekolah Tamil. Kita harap bahawa keputusan ini dapat bukan saja mengukuhkan konsep satu Malaysia tetapi akan memberitahu kepada rakyat bahawa pemimpin-pemimpin mendengar rintihan ataupun pendapat rakyat. Semalam pergerakan pemuda MIC telah pun menghantar satu memorandum kepada pejabat Menteri Pendidikan. Ini merupakan salah satu strategi bagaimana kami ingin memberitahu kepada Menteri Pendidikan yang mana juga Timbalan Perdana Menteri bahawa kaum pengajar di Malaysia tidak puas hati terhadap tindakan atau keputusan yang dibuat oleh beliau. Hari ini pergerakan putera MIC telah akan melancarkan kempen tanda tangan melalui laman maya website yang mana akan kami juga berikan kepada kerajaan Malaysia iaitu Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Sami Belu, Datuk J. Palanivel, Wakil MIC dalam Kabinet Datuk Dr. S. Subramaniam, Datuk S. K. Devamani dan juga Datuk M. Saravanan. Kita akan serahkan kepada mereka tanda tangan ini yang mana kami jangka akan mendapat perhatian daripada rakyat Malaysia, satu Malaysia. Kerana bagi kami, ilmu kita tidak boleh menghadkan. Tidak harus ada cara-cara untuk menghadkan ilmu seorang pelajar. Apa yang telah dilakukan oleh Kementerian Pelajaran ialah kita telah menghadkan. Kami mencadangkan ada banyak cara untuk mengatasi masalah ini. Pertama, kita boleh mengenalkan konsep mata pelajaran minima dan mata pelajaran maksima. Mungkin kita boleh katakan minima seorang pelajar harus mengambil sekurang-kurangnya 10 mata pelajaran. Maksima seorang pelajar boleh mengambil 12 mata pelajaran. Terpulang kepada pelajar tersebut sama ada nak 10 tapi sekurang-kurangnya 10. Dan sekiranya mereka memberi sebab kerana ini akan memudahkan proses untuk kita mendapat pelajar-pelajar yang layak kepada bantuan beasiswa JPA, itu pun tidak boleh terima. Kerana contoh, bagi peperiksaan STPM, seorang pelajar mengambil 5 mata pelajaran tetapi CGPA diambil berdasarkan kepada 4 mata pelajaran terbaik. Kita boleh menggunakan konsep tersebut yang sama. Dalam SPM, benarkan mereka mengambil 12 mata pelajaran tetapi 10 mata pelajaran yang mana mereka mendapat markah yang tinggi akan diberi peluang untuk layak dalam apa jua beasiswa ataupun bantuan kerajaan. Senang saja. Saya rasa keputusan ini dibuat secara terburu-buru. Saya rasa kementerian tidak mengadakan satu tinjauan mendapat maklumat daripada pengguna, rakyat, mereka yang sedang mempelajar subjek itu, seperti mereka mana mereka telah lakukan sebelum mereka memperkenalkan penggunaan bahasa Inggeris dalam mata pelajaran matematik dan juga sains. Mereka tidak berbuat sedemikian. Sedangkan kajian yang terperinci yang telah meluluskan bahawa kita harus menggunakan bahasa Inggeris dalam mata pelajaran sains dan matematik diubah dalam masa beberapa bulan, mengapa tidak keputusan ini diubah? Sedangkan dia akan membawa lebih kebaikan daripada keburukan. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah pun begitu tegas untuk memastikan konsep satu Malaysia ini bukan saja diperkasakan tetapi diperhatikan dalam segala aspek. Keputusan ini terpesong daripada hala tuju satu Malaysia. Saya merayu bagi pihak pergerakan putera MIC dan juga kepada semua pelajar-pelajar yang akan bakal menduduki peringkat SPM tahun depan, kepada Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri dan juga merupakan Menteri Pelajaran, ini rayuan ikhlas
dari Pergerakan Putera MIC, silalah kembalikan 12 mata pelajaran kepada pelajar-pelajar. Ini tidak berdasarkan kepada Melayu, Cina atau India. Semua orang dibenarkan untuk mengambil 12 mata pelajaran. Terpulang kepada mereka mata pelajaran mana yang diambil. Itulah rakan kami. Kami harap Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang begitu prihatin kepada pendapat-pendapat rakyat akan menerima rayuan kami. Sekian, terima kasih. Banyak perkenalan. Hai Kabinet. Internet boleh marah, online signature campaign arah cukup. In the online signature campaign, adalah saling betul lah. Kalbi amicharum, nanti itu leh pradama orang, mandi mereka, tanzi mali ni asyik nak bergerak. SPM percaya leh, ini memang 10 pahang galda orang mana orang itu mudiah mendera orang kerja, adalah orang kita terbandi erite amal betikan. In the kita tamal perhatian itu mana bandi, engkau kena sahaja macam mana in the tiktam, in the wahai illa, in the maria na sul illa mudi beri terde. Orang kerja kani pernah terang engkau. Lati natin pelar iya kenggal erikrang eh, India sar betri iya kenggal, ada sih kacih amat pun illa, rumah iya kenggal erikrang eh, CCI Tamil Foundation, EWRF, Club Bell Belia Tamil, MIYC, pelar iya kenggal erikrang eh, iu kenggal lah sendi. Orang kata kan perhati kerja. Yang lain sendiri kata kan perhati. Kadang orang suruh ni lada, patut pada cerita terbende, kalbi amit cium bende, amal berterikat. Ini orang tawaran mudik. Engkau kira kata perdi, pon apa sahaja, berenda itu ekta mandi lada, era telah, mua itu, ainu rumahan berhal, tamil ilkya pada te SPM perjalai berterikat. Berenda itu ialah mandi berterikat, era telah, nala itu, yernu rumahan berhal berterikat. Barang ini dalam barang, kalau niche mana itu korang ada? At least korang ini tu mual time ni, adikamu nala air mana orang? Indah mari orang mudi bilah, enna alat, na nala air mana orang India mana orang ni kan? Yaitu kalau tu, ibu kita ni, orang percaya kan? Mana? Iren dah ada. Yang kami orang manusia, orang manusian, orang manusi, kalbi lah ni, sikil ni. Ada hari tu payah kita bersama tu orang itu. Nampak mana orang itu korang kata leh, dah mudiom, mudiom solat berat. Ibu ni leh, enak, ada tu, kami cina solat kan, na ini mande, ini mario na orang tiktok yang aktif kan, na JPA scholarship tu, mudi beri kita pas dia kau, orang padri leh, padri dia, iru dia, dekat orang orang kat kerangga, padri dia dekat orang korang kat kerangga, mudi beri kita kerjasama itu solat kan. Ada orang katun, na orang minimum macam tu. Korang ini dah tu, 10 padam, adi ke mak, panan tu padam, medical mentor orang. Orang tertentu macam mana, orang sangat macam mana. Anak, pada pelajaran itu mesti, pada orang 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 pelajaran itu mesti,
சோ இந்த மாதிரியான முடிவு பல முடிவுகள் இருக்கு. நாங்க இப்ப என்ன தெரிவித்து கொடுக்கோம், நாட்டின் பிரதமர் மண்ணுமிகு டாக்டர் ஸ்ரீ நஜீப் துன்ராஜா அவர்கள் ஒரே மலேசியா கொள்கையின்படி மலேசிய மக்களின் ரக்கிய டஹலுக்கான் சொல்றாரு. தொழுங்களா டஹலுக்கான் ரக்கிய டல்லாம் புதுசாக இனி அதை நாங்க கேட்டுக்கிறோம். இது வந்து குத்ரா மயக்க மட்டும் கேட்கல, மயக்க இளைஞர் பகுதி மட்டும் கேட்கல, மகளிர் பகுதி மட்டும் கேட்கல, புத்திரி பகுதி மட்டும் கேட்கல, மாய்க்கா மட்டும் கேட்கல, நாட்டில் உள்ள எல்லா அமைப்பும் அரசியல் கட்சியும் சரி அரசியல் சேராத கட்சியும் சரி எல்லாமே கேட்கிறோம். This is probably a request by at least 2 million Malaysian Indians, irrespective of their political background. We want, we are not asking a lot. We're just asking them to give back the 12 subject. இது கூட கஷ்டமா இருந்துச்சுன்னா அப்புறம் என்ன ஆகுது? We are not asking a lot. Education is vital and Tamil language is the most important thing for any Malaysian Indian in this country. Thank you very much.